Okay, hai, bertemu lagi bersama dengan Pakcik Kebun hari ini ya. Okay, hari ini Pakcik Kebun nak tunjukkan lagi sekali, sebab ramai juga yang masih lagi tertanya-tanya kenapa tanam melalui keratan batang tak berjaya. Kenapa tanam melalui keratan batang tak berjaya. Okay, so kat sini Pakcik Kebun nak tunjukkan macam mana nak tanam sebenarnya, macam mana sebenarnya nak growkan jenis tumbuhan-tumbuhan melalui keratan batang ni ya. Okey, dengan mudah. Okey, dengan mudah Pakcik Kebun buat berdasarkan pengalaman sendiri. Okey. So apa yang penting sebenarnya kalau jika jenis tanaman yang melalui keratan batang, apa yang penting? Akar, bukan? So kita kena grow dulu akar dia. Okey. Setengah tumbuhan memanglah kita ambil dia dah cucuk kat tanah, dia hidup. Okeylah kalau tanah tu macam tanah kat kampung, tapi kalau tanah kat bandar macam mana nak hidup? Dengan batu-batu banyak dalam tanah kan, tanah tak berapa subur. Tu penting tu. So kat sini kita buat cara yang mudah. Okay? Kita tak perlu ikut cara kat kampung. Kat kampung memanglah nama pun kampung, tanah memang subur, sangat baik lah. Okay? So kat sini Pakcik Kebun akan gunakan ini. Okay? Serbuk pengakar. Okay? Serbuk pengakar. Serbuk pengakar ni apa yang kebaikan dia? Kebaikan dia adalah dia macam satu hormon yang akan menggalakkan pokok-pokok jenis yang melalui keratan batang ni untuk keluarkan akar. Keluarkan akar yang sihat. Keluarkan akar yang sihat. Lagi banyak akar, lagi bagus. Okay? So, hormon-hormon ni diperlukan untuk pokok untuk keluarkan akar. So, by nature, selalunya kita rendam air lambat. Tapi kalau rendam dalam ni, dalam 1 hari, 2 hari dah boleh nampak dah akar dah keluar. Okay? Lagi cepat. Okay? So, serbuk dia dah bentuk macam ni. Ni banyak tau. Tak perlu gunakan semuanya sekali masa kita nak rendam. Kita just perlukan satu sudu saja dalam air yang sedikit macam ni. Okey, air yang sedikit macam ni, satu sudu je. Okey, ni serbuk dia. Serbuk dia warna putih macam ni. Macam simen. Okey. So, boleh gunakan serbuk ni. Serbuk ni boleh dapatkan, nak dapatkan kat pakcik pun ada kat bawah link tu, ataupun dapat kat luar kat kedai tanaman apa semua pun boleh. Okey. So, serbuk ni boleh guna untuk rendamkan pokok jenis melalui keratan batang. Okey. So hari ni pakcik nak tunjukkan salah satu favorite yang ramai orang fail juga, sejenis tanaman herba, iaitu daun pudina. Okey, daun pudina. Daun pudina ni by right lah kan. Kita cucuk je dah hidup. Sebenarnya letak macam ni atas tanah pun hidup. Tapi tengoklah tanah apa, tengoklah keadaan macam mana. Okey. So kat sini pakcik ambil inisiatif nak tunjukkan cara yang lebih cepat untuk tanam pokok pudina. Okey. Apa yang paling penting adalah kita grow dulu akar dia dan kita rendamkan dalam serbuk pengakar. So, anda boleh tengok dekat ni. Okey. So, anda boleh tengok sini banyak akar-akar dah tumbuh, akar putih tu. Ni lagi. Okey, nampak tak? So, banyak dah akar dia dah keluar. Okey. Bila akar dia dah keluar banyak ni, maksudnya dia dah ready untuk duduk dalam tapak semaian. Okey. So satu lagi, untuk jenis pokok herba macam ni, okay, herba macam ni dia tak suka banyak air. Okay, tak suka banyak air. Jadi make sure media tanaman tu bukan jenis yang pegang air. Okay, pegang air. Ataupun kalau jenis pegang air pun make sure dia punya saluran kat bawah tu, masa kita tuang air tu cepat keluar balik. Air masuk, keluar balik. Macam tu. Okay, so kita akan berbalik kepada bahagian media kita. Okey. So ini media kita. Okey. Ini adalah campuran pelbagai jenis kokopit, ada serbuk teh yang kita selalu guna buat minum malam-malam tu. Yang tu dah habis guna kan. Takkan nak buang je, rugi. Ambil, buka punya bag dia tu, masuk balik dalam ni. Okey. Masuk balik dalam pasu kita ni. Macam kopi O ke kan. Itu pun boleh. Okey. So macam biasa kita kemburkan sikit. Okey. Dan kita buat lubang sikit untuk kita tanamkan dia. Okey. So nampak ada lubang sikit. So kita akan letakkan dia kat tengah-tengah ni. Sekejap ya. Nampak? Ini masih tak cukup dalam sebabnya akar kat atas ni masih lagi terdedah. Okey. So kita kena dalamkan lagi.
Dalamkan lagi. Sebab kita kena make sure semua akar dia tu tenggelam dalam tanah. Okey. Okey, dan kita letak dah tenggelam semua. Okey, ini sesuai. So masa tutup nanti jangan tutup terlalu kemas tanah tu. Tutup gentle-gentle je. Sebab apa? Sebab kita takut dia tak dapat terlalu ketat, nanti dia akar dia susah untuk bergerak. Okey. Kita tutup. Wanginya bau pudina ni. Pakcik memang suka tanam pudina sebab dia wangi. Lepas tu kalau kita buat teh macam teh Arab kan, sedapnya minum. Aroma dia memang memukau dan memikat. Okey. Okey, dah siap. Okey. Sekarang kita tengok sini. Nampak? Okey, kita tak perlu padatkan sangat. Okey, cukup sekadar itu saja. Dan jangan lupa, once anda dah mula tanam dia, okey, untuk first time, pakcik selalu amalkan tuang dulu sedikit air akar. Okey, air akar hormon tadi, supaya akar dia tidak terkejut. Okey, sebab kita nak bagi dia galakkan lagi tumbuh. Okey, dah siap. Okey, so dah siap macam ni. Okey, selepas ini untuk anda siram dia, sebab ini jenis herba. Kalau tumbuhan jenis herba ni, tolonglah jangan siram dari atas. Itu salah. Okey, jangan siram dari atas. Tumbuhan herba ni siram dari bawah. Maksudnya isi je air dalam ni dan biarkan je. Nanti dia akan sedut sendiri. Okey, itu lebih baik. Jika anda siram pada atas, pokok anda akan cepat mati. Sebabnya akar dia tu tidak tahan dengan air yang banyak. Okey, akar tak tahan dengan air banyak. Nampak? Media dah keluarkan air. So cari tanah yang senang air keluar, tidak menakung air, dan pada masa yang sama pokok kekal sihat. So make sure, pastikan teknik ni sentiasa diamalkan di rumah. Okey. So sekarang tengok pokok pun boleh berdiri. Ini menunjukkan dia sihat sebab dia boleh berdiri ni. Kalau tak, dia akan lembik tau, dia akan jatuh. Ini menunjukkan bahawa pokok ni sihat dan ready. Ready untuk apa? Ready untuk membesar dan tumbuh banyak cabang lagi. Okey. So selamat mencuba untuk teknik ini. Okey, dan jangan lupa setiap kali jenis tanaman yang memerlukan keraktan batang ataupun melalui akar, rendam dulu dalam serbuk ni. Okey, serbuk ni rendam dulu 1 hari, 2 hari, 3 hari, tengoklah sampailah keluar. Okey, sampai keluar. Okey, so selamat mencuba semua ya. Harap kali ni korang berjayalah tanam. Ni dah kali ke-3 dah pakcik buat video untuk tunjukkan tanam pokok daun pidina ni. Okey, so selamat mencuba.